Media sosial. Main di YouTube Astro Arena dan panjangnya. Janganlah gelak. Okey, nama saya Nur Syafika binti Hamzah. Saya ialah atlet pencak silat negara dalam kategori tunggal putri. Apps yang mesti ada dalam phone. Kalau tak ada boleh jadi gila. Game kot. Saya perlu. Perlu game dan rasa macam bila stres ke apa, saya main game. Tudung bawal atau shawl? Bawal kot, lebih cepat. Pernah tak terkoyak seluar atau baju bila training atau semasa bertanding dalam kejohanan? Tidak pernah. Memang tidak pernah lah sebab itu memang malu kot kalau koyak. Okey, suka e-sport atau tidak? Suka. Tapi bila free je, bila time free, memang hobi saya macam main game dalam handphone. Selalunya PUBG lah. Jadi game saya. Suka pakai baju kurung atau baju kebaya? I think that saya suka pakai baju kurung. Okey. Andai kata Syafiqah tak jadi atlet, Syafiqah akan jadi apa? Saya akan jadi jurulatih mungkin. Saya akan jadi jurulatih silat. Okey, single or taken? Single. Saya tak tahulah. Okey, bangun pagi akan buat apa dulu? Selalunya saya akan bangun pagi, saya akan main handphone kot. Kalau saya tak main handphone, saya akan tidur balik. Okey, kalau diberi pilihan untuk berduet nyanyi, akan pilih Naim Daniel atau Aiman Tino? Tak akan pilih nyanyi kot sebab saya tak pandai nyanyi. Tapi saya pilih Naim Daniel lah. Tiga item wajib mesti bawa kalau pergi hiking. Kalau pergi hiking, mesti saya bawa pakaian. Yang kedua, memang kemah sebab selalu pergi hiking bermalam, so memang perlu kemah. And then senjata kot bagi saya sebab kalau ada haiwan ke apa ke, nak tebal-tebal ke, nak buat unggun api, semua guna senjata. Sekiranya ada movie mengenai Nur Syafika Hamzah, siapa pelakon wanita yang akan pegang watak Syafika? Saya sendiri kot. Tapi saya tak minat berlakon. Tapi kalau artis saya Amira Rosli kot sebab saya suka dia. Kalau tak ada sukan silat di dunia ini, anda akan ganti dengan sukan apa? Sukan? I'm not sure, tapi saya boleh lah kalau nak main bola jaring tu boleh. Tapi dia just shot. Tapi kalau bukan sukan, saya tahu saya nak main apa. Saya akan main kawak kaki kot. Okay. Habis dah. Okay, jangan lupa follow semua Twitter, IG, YouTube, Astro Arena. Dan juga jangan lupa follow IG saya, Fifila. F-I-E-Y, F-I-E-Y-L-A. Bye-bye.